Selamat sejahtera, kami akan membentangkan kes pewajar Stil Sendirian Berhad. Ini merupakan nama dan nombor matriks ahli kumpulan kami. Saya akan membentangkan latar belakang pewajar Stil Sendirian Berhad. Pewajar Stil Sendirian Berhad merupakan sebuah usaha yang ditubuhkan pada tahun 1982 dan berpangkalan di Kuala Lumpur, Malaysia. Dua kilang utama pewajar Stil Sendirian Berhad adalah berada di Kemaman, Terengganu dan Gurun, Kedah. Penubuhan ini juga bertujuan untuk merintis projek besi keluli kebangsaan. Syarikat ini dikenali sebagai Pewajar Terengganu Sendirian Berhad sebelum ini dan kemudian menukar namanya kepada Pewajar Stil Sendirian Berhad pada tahun 1989. Pewajar Stil Sendirian Berhad mengeluarkan dan menjual produk besi dan keluli di Malaysia. Seterusnya, saya akan membentangkan isu atau skandal pewajar Stil Sendirian Berhad. Pewajar sudah mencatatkan 1 bilion kerugian kekumpul sehingga tahun 1988. Pada tahun 1989, Nippon Steel dan Highcom tarik diri sebagai shareholders pewajar dan share mereka dibeli oleh MUF. Pada tahun 1990, Tun Mahathir telah membawa masuk Eric Chia sehingga Eric dilantik menjadi Managing Director kepada pewajar. Campur tangan MUF dalam pewajar telah mengakibatkan pewajar terpaksa ikut rapat dengan polisi kerajaan. Ahli Board of Directors BOD juga dilantik berdasarkan merit yang ditetapkan kerajaan. Pada tahun 1995, pewajar mencatatkan accumulated loss sebagai RM2.985 bilion dan tanggungan liability sebanyak RM6.9 bilion. Kerugian yang besar ini menggerakkan Anti-Corruption Agency ACA untuk mulakan siasatan terhadap pewajar pada tahun 1996. Pewajar juga menghadapi corruption rasuah dan salah ulus dalam pemberian tender dan kontrak. Sebagai contoh, laporan talaman syarikat melaporkan syarikat Mahsun dan syarikat-syarikat berkaitan yang ada kait rapat dengan Eric Chia telah dianugerahkan RM967 bilion bernilai kontrak tanpa kebenaran dari lembaga pengarah pada tahun 1997. Pada tahun 1999, Dato' Seri Anwar Ibrahim, Menteri Kewangan ketika itu, mengumumkan dalam parlimen bahawa pewajar sudah insolvent. Tiada tindakan undang-undang diambil terhadap pewajar sehingga Eric Chia ditangkap pada Mac 2004. Setelah tempoh yang lama siasatan dibuat, akhirnya Eric Chia ditangkap pada 2004 tapi dibebaskan daripada tuduhan pada 2007. Pada tahun 2006, pewajar menjadi subsidiary kepada Kinsil Berhad dengan memegang 51% saham syarikat. Pada tahun 2008, pewajar ditukar nama kepada Pewajar Holdings Berhad dan menjadi IPO di dalam Bursa Saham Main Board. Kini, semenjak 2013, pewajar diletakkan di bawah Practice Note 7, label yang diletakkan oleh Bursa Malaysia kepada listed companies yang untuk diurus dan dijaga dengan intensif kerana sudah menghampiri keadaan bankrupt. Ini merupakan major financial scandal di Malaysia. Seterusnya, ahli kumpulan saya akan membentangkan masalah penyelewangan dalam pewajar Stil Sendirian Berhad. Terima kasih. Nama saya Lin Wen, saya akan meneruskan bahagian masalah penyelewangan dalam pejabat Stil. Semasa Eric Chia memegang jawatan pengarah urusan, terdapat beberapa jumlah yang telah disoklap daripada pejabat. Kes soklap ini hanya disedari beberapa tahun selepas Eric Chia meletakkan jawatannya, iaitu selepas Badan Pencegah Rasuah BPR, iaitu sekarang SPRM Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, melakukan siasatan kepada pejabat. Pewajar. Pengurusan baru pewajar menyediakan satu laporan dalaman di mana mereka mendakwa beberapa perkara seperti berikut. 1. Rekod perkhidmatan tidak tepat dengan hutang yang terlampau tinggi. 2. Kontrak-kontrak tidak mendapatkan kelulusan yang berjumlah ratusan juta ringgit.
Ketiga, dakwaan penyalahgunaan dana. Keempat, kontrak penyelenggaraan yang berlaku berjumlah 292 juta termasuk kontrak-kontrak sebanyak 200 ribu sebulan kepada sebuah syarikat untuk berkebun, pembersihan dan penyelenggaraan kenderaan. Kelima, pemberian kontrak sebanyak 900 ribu kepada syarikat-syarikat lama yang bersekutu dengan Eric Chia. Jumlah kerugian meningkat kepada 2.49 bilion daripada 1 bilion apabila Eric Chia mengambil alih. Pewajar telah dilumpuhkan oleh hutang tambahan berjumlah 5.7 bilion. Seterusnya, saya akan meneruskan bahagian kronologi utama kes pewajar. Pada tahun 1987, Nippon Steel menarik diri daripada kerjasama daripada projek itu. Pembayaran faedah meningkat dan kerajaan terpaksa menyuntik 2 bilion untuk menyelamatkan syarikat dengan pembiayaan kerajaan dan pinjaman daripada Bank Bumi Putra dan KWSB. Pada tahun 1988, satu pasukan pengurusan yang baru telah dilantikkan dengan diketuai oleh Tan Sri Dato' Eric Chia. Tujuannya adalah untuk membaik pulih dan mengembalikan keuntungan. Pada tahun 1990, pada mulanya Eric Chia seolah-olah telah berjaya memulihkan pewajar, namun terdapat beberapa jumlah duit yang telah disoklat daripada pewajar. Pada tahun 1999, BPR masih terus menyiasat kerugian RM 2.9 bilion yang ditanggung oleh pewajar steel setakat 31 Disember. Demikian kata Ketua Pengarah BPR ketika itu iaitu Dato' Ahmad Zaki Hussein yang menambah betapa siasatan mulai Oktober 1996. Pada 22 Julai, Anwar membuat laporan polis di lokap dan mendaftarkannya di Balai Polis Tun HS Lee. Seterusnya, pada tahun 2002, Dr. Mahathir berkata terdapat sara urus dan penyelewengan kewangan di pewajar Steel dan Malaysia Airlines yang mencatat kerugian besar. Namun, siasatan telah dihantui jalan buntu. Pada hari yang sama, syarikat telah menutup kedua-dua kilang tersebut. Pada tahun 2004, selepas bertahun-tahun tanpa tindakan daripada BPR dan polis, Eric Chia akhirnya didakwa kerana tidak jujur, membenarkan dia membayar bayaran sebanyak RM76,000 pada tahun 2004. Ini hanya berlaku selepas Tun Dr. Mahathir meletakkan jawatan sebagai Perdana Menteri dan Dr. Abad Badawi mengambil alih. Pada tahun 2007, Eric Chia telah dibebaskan oleh mahkamah. Pada tahun 2008, pewajar Steel menjadi 100% anak syarikat kepada pewajar Berhad. Kim Steel memiliki 37 saham dan penguasaan pengurusan pewajar Berhad. Pada 24 Jun, Tan Sri Eric Chia telah meninggal dunia pada pukul 9 pagi di Hospital Sungai Petani akibat mengalami kesukaran bernafas. Pada 20 Ogos 2008, pewajar Berhad berjaya mengumpulkan 36.7 juta bagi IPO yang merupakan IPO terbesar di Malaysia pada harga 2.9 saham seshare. Pada tahun 2013, pewajar diletakkan di bawah Practice Note 7 yang diletakkan oleh Bursa Malaysia kerana sudah menghampiri ke dalam bankrupt. Pada tahun 2014, pewajar Steel menjadi receivership. Kilang pewajar Steel di Teluk Kalong telah menutupkan operasi dan seramai 1,500 pekerjaannya telah diberhentikan. KWSB memfailkan saman sebanyak 4.5 bilion. Pada tahun 2019, pejabat grup mempunyai hutang tertunggak kira-kira 2 bilion berhutang kepada penyelan utiliti tetangga nasional Berhad dan Petronas melebihi RM400 juta bil elektrik dan gas yang dibekalkan. Ia juga dikatakan berhutang kepada pemerintah lebih daripada 200 juta dan selebihnya terhutang kepada bank dan pihak lain. Pada 30 Mei 2017, pewajar delisted daripada Bursa Malaysia selepas 4 tahun menjadi di bawah PN17. Pada tahun 2018, menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri, kerajaan sudah mengambil tindakan ke atas standar pewajar steel untuk membuka semula siasatan, kata WK Liu mengenai skandal pewajar. Satu kertas siasatan juga dibuka bagi menyiasat pengarah urusan syarikat berkenaan Tan Sri Eric Chia. Pihak pendakwa suka mengemukakan rayuan
Namun begitu beliau telah meninggalkan dunia, sebelum ia dapat ditengah. Assalamualaikum dan hai. Seterusnya saya Nur Farahaini binti Jahuri, nombor matrik A157842 akan membincangkan sedikit mengenai perbandingan antara syarikat Peluaja Steel Sdn Bhd dan juga syarikat pesaingnya yang kami pilih iaitu Malaysia Steel KL Sdn Bhd. Untuk perbandingan yang pertama, kita lihat kepada hasil untuk kedua-dua syarikat tersebut. Bagi syarikat Peluaja Steel Sdn Bhd, menurut laporan tahunan pada tahun 2015, hasil syarikat menurun daripada RM1,081,581,000 kepada RM774,000 pada tahun 2014. Di situ kita dapat lihat bahawa perbezaan ataupun penurunan agak besar bagi tahun 2015. Seterusnya untuk syarikat Malaysia Steel KL Sdn Bhd, menurut laporan tahunan pada tahun 2015, hasil syarikat adalah sebanyak RM1,456,279 pada tahun 2015 dan menurun kepada RM1,143,694. Dan dapat kita lihat bahawa perbezaan adalah tidak besar. Maka kita dapat lihat antara syarikat Peluaja Steel Sdn Bhd dan juga Malaysia Steel KL Sdn Bhd bahawa kedua-dua syarikat mengalami penurunan, tetapi penurunan untuk syarikat Peluaja Steel Sdn Bhd agak besar berbanding kepada syarikat Malaysia Steel KL Sdn Bhd. Untuk perbandingan yang kedua, kita akan lihat kepada kedudukan strategik bagi kilang kedua-dua buah syarikat. Untuk syarikat Peluaja Steel Sdn Bhd, kedudukan kilang yang pertamanya adalah di Kemaman, Terengganu yang berdekatan dengan sumber gas asli luar pesisir, stesen jana kuasa dan juga kemudahan pelabuhan. Dan kilang yang keduanya adalah di Gurun Kedah. Manakala untuk syarikat Malaysia Steel KL Sdn Bhd, kedudukan kilangnya adalah di Petaling Jaya dan juga Bukit Raja Klang Sanggau. Kilang tersebut berdekatan dengan kawasan perindustrian terbesar di Malaysia. Maka lebih mudahlah syarikat untuk berkembang di kawasan tersebut. Untuk perbandingan yang ketiga, kita akan lihat kepada kawalan kualiti bagi kedua-dua buah syarikat. Untuk syarikat Peluaja Steel Sdn Bhd, mereka mempunyai pemeriksaan kualiti pada pelbagai peringkat proses pengeluarannya bermula daripada masuknya bahan mentah dan seterusnya kepada produk barang siap syarikat sebelum dihantar kepada pelanggan mereka. Manakala, untuk syarikat Malaysia Steel KL Sdn Bhd, mereka mempunyai makmal kawalan kualiti yang dipanggil melt shop. Melt shop dilengkapi dengan peralatan ujian canggih seperti spektrometer yang dikendalikan oleh komputer bagi memastikan kualiti produk mereka menempati standard syarikat. Untuk perbandingan yang keempat, kita akan lihat kepada bilangan pekerja bagi kedua-dua buah syarikat. Menurut sebuah kajian yang dijalankan pada tahun 2008, bilangan pekerja bagi syarikat Peluaja Steel Sdn Bhd adalah seramai 1,600 pekerja, manakala untuk syarikat Malaysia Steel KL Sdn Bhd pula adalah hanya seramai 500 orang pekerja pada tahun 2008. Maka menurut sebuah kajian tersebut, bilangan pekerja bagi syarikat Peluaja Steel Sdn Bhd adalah lebih ramai berbanding dengan syarikat Malaysia Steel KL Sdn Bhd pada tahun 2008. Dan untuk perbandingan yang terakhir, kita akan lihat kepada pasaran luar negara yang telah dimasuki oleh kedua-dua buah syarikat tersebut. Untuk syarikat Peluaja Steel Sdn Bhd, mereka telah memasuki pasaran luar negara di China dan juga Vietnam. Manakala untuk syarikat Malaysia Steel KL Sdn Bhd, mereka pula telah memasuki
pasaran luar negara di New Zealand dan juga Australia. Seterusnya, saya akan menceritakan sedikit mengenai latar belakang syarikat Malaysia Steel KL Sdn Bhd, iaitu syarikat pesaing bagi peraja steel Sdn Bhd. Syarikat Malaysia Steel KL Sdn Bhd mula beroperasi pada tahun 1971 dengan menghasilkan batang bulat dan juga jongkong keluli ringan yang bergrade komersial di kilang penggulungannya di Petaling Jaya, Selangor. Seperti yang telah kita lihat dalam pembentangan sebelum ini, syarikat Malaysia Steel KL Sdn Bhd mempunyai dua kilang yang beroperasi, iaitu di Petaling Jaya dan juga Bukit Raja, Klang, Selangor. Kilang di Bukit Raja menghasilkan batang besi dan billet keluli untuk dijadikan bahan mentah kilang penggulungan di Petaling Jaya dan juga Bukit Raja. Kedua-dua kilang pembuatan tersebut dilengkapi dengan peralatan moden dan juga menggunakan teknologi komputer secara sepenuhnya untuk menghasilkan produk yang berkualiti daripada kedua-dua kilang tersebut. Kegiatan utama syarikat Malaysia Steel KL Sdn Bhd adalah dalam pembuatan dan juga pemasaran batang besi tegangan tinggi, batang besi ringan dan juga asas billet keluli. Syarikat Malaysia Steel KL Sdn Bhd mempunyai rangkaian pelanggan yang sangat luas di dalam negara dan juga di luar negara seperti New Zealand dan juga Australia. Seperti yang telah kita lihat dalam pembentangan sebelum ini, mengenai pembandingan antara syarikat dengan pesaing, kita dapat lihat bahawa Malaysia Steel KL Sdn Bhd mempunyai makmal kawalan kualiti yang dipanggil MeltShop. MeltShop dilengkapi dengan peralatan ujian canggih seperti spektrometer yang dikendalikan oleh komputer. Hal ini adalah untuk memastikan kualiti yang dihasilkan oleh syarikat adalah mengikut standard yang telah ditentukan. Maka, dengan penghasilan yang berkonsisten tinggi untuk menghasilkan billet yang berkualiti di MeltShop, ianya telah meningkatkan lagi kedudukan syarikat Malaysia Steel KL Sdn Bhd sebagai salah satu pengeluar utama batang besi dan juga billet besi di rantau Asia. Nama saya Chin Mingyuan, nombor matrik A169714. Seterusnya, saya akan membentangkan tentang kod tabir urus pewaja Steel Sdn Bhd. Disebabkan pengarah pewaja, Eric Chai mempunyai hubungan peribadi yang erat dengan Tun Dr. Mahathir, ini secara tidak langsung membawa isu politik ke dalam pewaja Steel. Seterusnya, Tan Sri Eric Chai Eng Hock diberi kuasa mutlak oleh Tun Dr. Mahathir yang merupakan Perdana Menteri pada tahun tersebut untuk membuat segala keputusan dalam perniagaan pewaja tanpa disyaki. Dan ini akan menyebabkan risiko memanipulasikan segala transaksi adalah tinggi. Dan isu pelanggaran Kod Tabir Urus Korporat Malaysia oleh lembaga pengarah disabitkan kepada Eric Chai. Dan seterusnya, pewaja Steel Sdn Bhd telah gagal membayar balik nota jangka sederhana murah bahar berjumlah RM50 juta pada 29 November 2013. Berbanding Kod Tabir Urus Malaysia Steelwork Berhad, Mastel mempunyai tabir urus yang baik, di mana lembaga pengarah mengambil langkah-langkah untuk menilai dan melaksanakan dasar dan prosedur tabir urus korporat kumpulan. Lembaga pengarah juga komited untuk memastikan tabir urus korporat yang baik diamalkan dan dipatuhi di seluruh kumpulan, seperti yang dijelaskan oleh prinsip dan cadangan yang digalakkan oleh Kod Tabir Urus Korporat Malaysia 2012 untuk meningkatkan nilai para pemegang saham. Pengarah juga tidak mempunyai hubungan kekeluargaan dengan mana-mana pengarah atau pemegang saham utama lain. Dengan adanya polisi tanggungjawab lembaga pengarah yang ditetapkan terhadap pelaporan kewangan oleh Mastel, risiko berlakunya kes penyelewengan dapat dielakkan. Syarikat juga telah menubuhkan dasar blaster whistle untuk memastikan amalan tabir urus korporat yang baik diguna pakai. Dasar blaster whistle ini adalah dasar di mana pengurus, pengawal dan pekerja melapor terus kepada ketua juruaudit dalaman mengenai sebarang tuduhan aktiviti yang disyaki. Seterusnya adalah kawalan dalaman pewaja Steel Sdn Bhd. Pihak pengurusan pewaja menentukan dan mengaplikasikan sistem kawalan dalaman yang remah.
pengarah pewajar sepatutnya bertanggungjawab mengawasi pihak pengurusan dan sistem kawalan dalaman supaya dapat menjamin sistem kawalan dalaman menjadi berkesan dan mengelak perlakuan tidak etika seperti fraud. Dalam kes pewajar dalam laporan Prince Waterhouse telah mendedahkan penyelewengan yang berlaku di dalam pemberian kontrak dan tender. Misalnya pemberian kontrak tempatan berjumlah 967 juta kepada kumpulan Masun Enterprise dan syarikat-syarikat yang berkaitan dengan Kok Masun dan Ng Kim Lim. Selain itu, juga terdapat pemberian kontrak berjumlah 103 juta yang tidak dapat dikesan dokumen-dokumennya. Berbanding kawalan dalaman Malaysia Steelwork Berhad, Lembaga Pengarah Malaysia Steelwork Berhad mengakui tanggungjawab keseluruhannya untuk mengekalkan sistem kawalan dalaman yang baik. Lembaga pengarah juga menyediakan jaminan yang mudah sabar bagi operasi yang berkesan dan cekap dan mematuhi undang-undang dan peraturan serta dengan prosedur dan garis panduan pentadbiran kewangan dalaman. Lembaga pengarah juga mengkaji kecukupan dan keberkesanan sistem kawalan dalaman, prosedur kawalan kewangan dan perakaunan, keputusan penting, penemuan dan cadangan yang perlu dibuat semasa mesyuarat audit komiti. Dengan ini, segala risiko kawalan dapat diminimumkan dan memastikan pengesahan bagi setiap transaksi, terutamanya transaksi yang melibatkan jumlah yang besar, dilaksanakan oleh semua ahli lembaga pengarah. Pengurusan risiko. ERM menurut rangka kerja Committee of Sponsoring Organization of the Tradeway, COSO, adalah proses yang dipengaruhi oleh pengurusan syarikat yang dilaksanakan dalam setiap strategi syarikat dan dirancang untuk memberikan keyakinan yang cukup untuk mencapai objektif syarikat. Menurut COSO, terdapat empat kumpulan faktor risiko dalaman, iaitu infrastruktur, sumber manusia, proses dan teknologi. Pengurusan risiko bagi pewaja steel Sdn Bhd. Faktor utama bagi isu ini adalah disebabkan oleh faktor sumber manusia, iaitu juru audit dalaman bagi syarikat tersebut tidak bertanggungjawab untuk menilai pengurusan risiko syarikat. Pengurus baru bagi pewaja steel Sdn Bhd telah menyediakan laporan dalaman di mana mereka telah menemui perkara berkaitan dengan penyediaan rekod perakaunan yang tidak tepat, kontrak tanpa kebenaran berjumlah ratusan juta ringgit serta penyelewengan dana. Kontrak penyelenggaraan yang meragukan berjumlah 292 juta dan pemberian kontrak 957 juta kepada syarikat-syarikat lama yang bersekutu dengan Eric Chia. Penyumbang utama kepada skandal ini berlaku adalah disebabkan oleh pengurusan risiko yang tidak mencukupi dan kurangnya perlindungan bagi pemberi maklumat yang mendedahkan rasuah. Pengurusan risiko bagi Malaysia Steelwork KL Berhad. Lembaga pengarah bagi syarikat ini, dia telah memastikan bahawa kumpulan yang mempunyai rangka kerja pengurusan risiko yang berkesan. Ia dapat menyediakan pendekatan berstruktur dan fokus dalam menguruskan risiko perniagaan dan membolehkan syarikat menggunapakai sistem kawalan dalaman berasaskan risiko. Lembaga dan pengurusan syarikat ini mempraktikkan pengenalpastian risiko yang proaktif setiap suku tahun dengan menerapkan strategi dan kawalan tindak balas risiko yang dapat diterima oleh lembaga. Terdapat beberapa cadangan untuk meningkatkan tadbir urus korporat bagi syarikat seperti pewaja steel ini. Pengurus-pengurus dalam pewaja steel mestilah mementingkan integriti dan beretika. Pengurus perlulah mematuhi undang-undang, peraturan dan polisi yang telah ditetapkan. Seterusnya, pewaja steel perlulah melantik lembaga pengarah yang berkelayakan. Lembaga mestilah terdiri daripada pengarah yang berpengetahuan, berpengalaman dan mempunyai kepakaran yang berkaitan dengan perniagaan. Seterusnya, lembaga pengarah dia perlulah menerap ketelusan dalam syarikat untuk membina kepercayaan kepada syarikat. Ketelusan adalah mengenai keterbukaan, kesediaan syarikat dalam memberikan maklumat yang jelas kepada pemegang sahamnya dan pihak berkepentingan lain. Selain itu, dengan melakukan pengurusan risiko yang berkesan dalam syarikat, syarikat mestilah mengenal pasti dan menilai risiko yang mereka hadapi.
lembaga pengarah harus mempunyai tanggungjawab terhadap kepemimpinan strategi untuk mewujudkan toleransi risiko syarikat dan menyediakan kerangka kerja dan tanggungjawab yang jelas untuk menguruskan risiko. Sekian, terima kasih.